Akhirnya strike pertama, geng. Eh, strike pertama. Kecil eh. Eh, geng, strike pertama, geng. Okay, Yosha. Hello guys, welcome to my channel Just Fishing. Okay, hari ni masih lagi ni main legging. Okay, hari ni ada member lah hari ni. Berapa orang. Ni pun dah start seiko. So, kita akan cari lagi lah. Okay. Hari ni ombak agak kuat sikit. So, harap-harap ada hasil lagi lah. Ya pun, jom kita lancar dulu. Ah, nice. Strike, geng. Strike kedua dah. Ni kasar sikit ni. Yes. Akhirnya, lama menunggu. Strike juga. Adakah kurita? Oh, bukan. Okay. Okay, geng. Strike kedua. Mantap, bosku. Oh, tak lekat, geng. Ada tu. Oh, nice. Dekat dia makan. Baik ketiga. Thank you, bosku. Ada lagi sudi strike. Hehehe. Okey, geng. Strike ketiga. Boleh lah, geng. Strike keempat. Okey, nice. Buang dulu, tak buat. Oh, sikit je, geng. Oh, nice. Okey, geng. Strike keempat. Mantap. Yeah. Oh, lah, tak lekat, bang. Ah, lekat dah. Dia ada, geng. Dia ada. Oh, dia tembak tu. Oh. Okay, geng. Strike kelima. Mantap. Yeah.
Flight ke-6. Yeah. Mantap, geng. Strike ke-6. Yes. Ada juga. Dia masih bagi, geng, geng. Woi, 2 ekor. Dia lu. Ada seekor lagi, geng. Ada seekor lagi. Ha. Alah. Alah, geng, dah lucu tu. Okey. Ke-7. Mantap ni, saiz-saiz umpan ni. Okey, geng. Tu video kali ni sampai di sini saja. Lepas tu hasil okeylah. 7 ekor. Okey. Lepas tu ni kita jumpa lagi di next video. Okey, ciao.